Okay, testing-testing, minta tolong siapa yang boleh dengar uh, sound ni dengan jelas Okay, minta tolong komen sikit dekat dalam chat box supaya saya boleh tahu uh, sound semua okay Right, minta respon sikit uh, sound okay ke tidak So kalau okay, kita boleh start kita punya webinar Kalau sound ada problem ataupun kurang jelas ke, uh, minta tolong bagi tahu dekat komen uh, chat box tu Alright, clear eh? Okay. Alright, nice. So, kita boleh mulakan kita punya kelas malam ni. So, hari ni adalah kita punya sesi ketiga which is kita uh, dalam ni ada 30 orang. Mungkin ada yang belum masuk lagi. So, sepatutnya ada dalam 50 macam tu kot. Okay. So, uh, kita malam ni kita nak cover dalam sesi ketiga ni kita nak cover tentang uh, weak dengan strong trending market Sebab apa? Sebab kita dah sebelum, uh, sebelum ni kita dah belajar macam mana nak tengok uh, trend sesuatu uh, market tersebut kan So kita nak tahu uh, dia adalah strong ataupun weak Okay so, sebelum tu siapa yang nak masuk goal uh, Maksud saya baru masuk goal buy tapi swing lah Okay uh, kalau nak stop loss dia pun agak jauh juga Tapi sekarang saya punya position goal boleh naik uh, dia punya target untuk gol jauh uh, agak jauh lah dalam 2030 uh, lebih kurang macam tu lah uh, itu saya punya target gol uh, sebelum kita mulakan kelas kan sebab gol dia dah start dah gerak sekarang so saya tengah dalam position buy sebab dalam elite wave punya count okay uh, penurunan tu dah sepatutnya dah habis so sekarang fokus untuk buy so target Uh, agak jauh jugalah 2 dalam 2 2 20 macam itulah. 2020 macam tu uh, so dalam 10,000 eh, sorry 10,000 points macam, -macam tu lah Okay so Stock uh, stop loss uh, letak lah dekat previous low tu uh, so, kalau previous low tu dekat H1 agak jauh jugalah dalam 2008 so maybe esok dah start boleh ambil position buy dekat gold sebab saya fokus Gold ni uh, lepas ni dia akan buat strong trending market. So untuk Uh, execute position dekat goal ni, kita boleh gunakan RBS, uh, RBS ataupun SBR punya konsep dekat M15 uh, So re-entry je buy dekat timeframe kecil Okay, so Kita nak mulakan kita punya webinar Ah uh, Memang nampak putih je sebab dekat saya tengah on whiteboard Okay, sorry eh lambat sikit hari ni sebab saya tadi main golf uh, So Ingatkan tak sempat tadi kan, pukul uh, 9, so, sebab tu saya extend balik pukul 9, 9.30 Tepat-tepat uh, saya punya habis last hole tadi pukul 9 So saya terus shoot balik rumah Alright, so um, Kita teruskan dengan kita punya uh, syllabus Which is saya nak recap sikit apa yang uh, kita dah belajar sebelum ni Okay, saya nak tunjukkan kita punya flow dulu, okay. kenapa saya ajar di setiap session tu ada berlainan topik kenapa kita perlu belajar topik-topik yang saya uh, saya dah cover sebelum ni tu alright sebab apa dalam forex ni the first thing tak kisahlah you nak trade forex ke you nak trade CFD ke you nak trade uh, apa-apa instrumen okey oil ke you nak trade index ke so apa-apa instrumen yang berkenaan dengan chart okey kita yang yang kita boleh buat technical analysis Okay kita perlu cari direction. Okay itu adalah benda yang pertama kita perlu cari. Alright. So which is direction ni sebenarnya kita ada dua cara. Okay ni, ni dalam forex lah fokus pada forex. Kita ada dua cara untuk identify direction which is the, the first thing is base technical base. Okay technical base. And then yang kedua based on makro punya data Alright So apa yang kita cover adalah based on technical lah sebab uh, makro data ni mungkin uh, in future saya akan buat webinar khas macam mana nak tengok direction based on macroeconomics punya data which is kita boleh tengok daripada dia punya uh, central bank interest rate okay, interest rate decision kita boleh tengok dia punya unemployment rate punya uh, graph and then banyak lagi lah GDP uh, semua berkenaan dengan makroekonomik itu kita boleh identify direction juga sama ada long term ataupun short term. So kalau interest rate selalunya kita identify untuk long term direction which is untuk daily and weekly. So untuk unemployment, uh, payroll punya data itu adalah untuk short term. Alright, so untuk technical pula short term dengan long term dia depends dengan kita punya time frame time frame mana yang kita nak tengok direction tu. Kalau kita nak trade di time frame M15, kita tengok direction di time frame M15. So, kenapa kita perlu tengok direction ni? Sebab apa? Sebab yang kedua. Okay, kita nak tengok direction ni untuk kita buat decision. Alright. Kita nak tengok direction untuk kita buat decision. Sebab dalam forex ni, kita ada dua decision sahaja kita perlu buat which is yang pertama, sama ada kita nak buy ataupun kita nak sell. Alright. Ha, beli ataupun jual. Ha, kalau dalam bahasa Melayunya lah. Bahasa, bahasa skemanya beli ataupun jual. Uh, ha, dia tak ada satu lagi pinjam. Ha, tak ada. Dia ada dua je. Buy ataupun sell. Uh, ha, tak ada, tak ada borrow. Uh, ha, borrow euro USD 0.01 lot. Ha, tak ada. So simple je. Kita nak buy ataupun sell. So untuk direction uptrend. Okay sebagai uh, as a general general secara generalnya direction uptrend kita hanya fokus untuk buy which is kalau direction dia downtrend kita fokus untuk sell. Okay itu adalah secara generalnya you all pun dah tahu and you all pun dah tahu macam mana you all nak tengok direction bila ada pertukaran direction tu semua you all dah belajar dah sebelum ni. Okay so sekarang you dah tahu let's say you buka Uh, satu chart macam GBP USD. Okay, ramai yang tanya saya hari ni GBP USD nak ke mana sebab saya cakap GBP USD still uptrend. Fokus untuk buy sahaja. Okay, sebab you punya direction dah tahu. Bila direction dah tahu then you ada decision dah. You dah ada decision. You kena fokus untuk buy. Okay, lepas tu dekat mana yang you nak buy? Uh, itu baru masuk benda yang ketiga. Which is kita nak tengok market condition. Alright. So, bila kita dah tahu, sekarang kita dah tahu dah, decision kita nak fokus kepada buy. Kalau you ada banyak duit, you boleh floating, tahan floating lama, as long as you tahu direction tu apa, you buy buta-buta pun you still boleh make money. Based on short term atau long term lah, you kena tahu direction yang you trade tu adalah short term atau long term. Kalau short term, you punya trade tu short term lah. Kalau long term then you punya trade tu adalah long term punya trade. Alright, so decision kita dah tahu kita nak buy let's say GBP USD ha ni sebagai contohlah kita nak buy tapi dekat kawasan mana kita nak buy ha bila kita nak buy tu sebab boleh jadi kita nak buat decision kita dah ada decision kita buy buta-buta kat atas ni boleh jadi dia akan floating dia akan turun ke bawah tapi direction dia still buy cuma uh, bila dia ada buat retracement ataupun ada penurunan harga kita akan hadap floating lah so kalau benda tu Bukan masalah bagi you, and you punya lot size pun you boleh control, then should be no problem as long as you punya decision betul, okay? Decision and direction betul lah. Okay, so kenapa kita nak tengok market direction? Ah uh, sorry, market condition sebab kita nak buy di tempat yang murah, di harga yang murah. Macam kita buat bisnes juga. Ada ke orang nak beli benda yang mahal? Okay, let's say ini ada TOIs, okay? TOIs uh, apa? TOIs lah harga dia rm setengah. Lepas tu, ini TOIS A. Okay. Ini adalah TOIS juga. TOIS B. RM3. Ha, benda yang sama, isi yang sama. Kalau kita pergi kedai mamak, mamak suruh pilih. Kita nak yang mana? TOIS A ke TOIS B? Ha, orang gila je akan pilih TOIS B sebab harga dia mahal. So, semua orang nak benda yang murah. Kita nak beli dengan harga murah. And kita nak jual dengan harga tinggi. So, dalam konsep forex, dalam konteks forex ni kita just fokus kepada kita nak beli di harga yang lebih murah. Kalau sell pula sama juga. Kalau sell dia akan terbalik lah. Kita nak sell di harga yang lebih murah. Harga yang lebih murah untuk sell adalah di atas lah bukan di bawah. Alright. So sebab itulah kita nak tengok market condition supaya kita boleh dapat harga yang lagi murah. Okay. So let's say kita nak buy apa yang kita nak buat adalah kita nak tahu bila ada pertukaran daripada penu, uh, Retracement ni itu daripada harga yang murah jadi harga yang mahal balik Dia nak naik balik kan Sebab kita dah fokus harga dia nak naik uh, And then uh, Kita nak fokus buy di harga yang Murah so that bila harga naik kita boleh dapat untung uh, So itu adalah konsep secara generalnya Alright so Sebab itulah kita perlu tengok market condition if you boleh identify market direction and you dah boleh buat decision dengan betul dua ni dah cukup untuk you make money dalam forex okay cuma untuk kita precisekan lagi kita punya entry tu supaya kita boleh dapat harga lagi murah boleh kurangkan floating tu boleh kurangkan risiko uh, adalah step by step dia kita kena buat uh, so kita kena tengok market condition so macam mana kita nak tengok market condition so market condition ni pun ada dua so simple je semua ada dua direction ada dua Decision pun ada dua. Condition pun ada dua. Which is kita ada, actually kita ada tiga. Cuma untuk kita trade, kita perlu tengok dua lah. Which is strong dengan weak market structure. Okay, strong market structure, MS, dengan weak MS. Ha, bukan muka surat eh, market structure. So, apa beza strong dengan weak market structure? So, malam ni kita nak cover benda ni. Macam mana kita nak tengok weak market structure Macam mana kita nak tengok strong market structure So apa ciri-ciri strong, apa ciri-ciri weak So semua malam ni kita akan cover benda ni So selepas kita dah tengok market condition Apa yang kita boleh buat adalah yang the last one adalah Barulah kita buat execution Execution Okay Execution, market execution Kita nak execute position buy ataupun sell lah depends on kita punya strategi based on the market structure. Kalau weak market structure, kita ada strategi tersendiri. So, yang keempat ni lah datangnya strategi ataupun teknik. Okay, kita ada strategi berlainan untuk kita okay, approach dengan strong market structure ataupun weak market structure. Alright, sebab apa? Sebab kedua-dua structure ni berbeza dia punya bentuk pun berbeza, dia punya ciri-ciri pun berbeza macam mana kita boleh gunakan teknik yang sama sedangkan dia punya ciri-ciri dia memang totally different and dia punya bentuk pun totally different sebab itulah kadang-kadang uh, macam contoh SBR, RBS kan ramai yang cakap SBR, RBS ni uh, ada yang cakap profitable, ada yang cakap tak profitable kadang-kadang uh, dengar orang cakap profitable tapi bila you try uh, ke laut dah sebab apa? sebab untuk SBRRBS, untuk uh, konsep SBRRBS tu pada saya adalah sesuai untuk di strong market structure Dia memang sangat-sangat tak sesuai di weak market structure So kejap lagi saya akan tunjukkan kenapalah benda tu Setiap benda yang terjadi mesti ada reason dia ha, So setiap benda yang kita belajar ni mesti ada reason dia Saya akan terangkan sekali dengan reason Bukannya saya main terangkan, okey benda tu memang tak jadi ha, Benda tu memang, uh, apa nama? tak boleh pakai. Ha, setakat macam tu je. Ha, so saya akan supportkan dengan reason kenapa saya cakap benda tu kurang berkesan di certain-certain market structure. Alright. So bila ada reason barulah kita believe. So bila kita believe, barulah kita confident untuk kita buat sesuatu benda tu. Ha, so yang penting kita confident. Alright. So yang keempat ni datangnya strategi. Okay. So strategi ni apa? Strategi ni adalah kalau dalam bahasa Melayunya teknik lah. Kita ada bermacam-macam teknik untuk strong market structure ada bersepah teknik yang saya boleh ajar which is you all boleh belajar teknik uh, moving average which is sangat-sangat senang untuk follow semasa strong market structure Okay, which is yang semasa uh, sekarang ni Goal saya target sekarang dia memang uh, tengah buat strong market structure Okay, nanti tuan listkan strong market apa strong market pakai apa teknik and for week market structure Yes, boleh-boleh uh, Saya just, saya boleh bagi uh, beberapa teknik And uh, untuk saya bagi beberapa teknik tu Untuk esok, esok adalah last session kita, sesi keempat Esok saya akan bagilah teknik kita, uh, Saya akan bagi dua teknik untuk strong, dua teknik untuk weak Okay, uh, and in future setiap bulan saya akan buat webinar Okay, jangan risau And setiap webinar yang saya buat tu saya akan update Strategi-strategi uh, yang saya buat, yang saya pernah pakai untuk certain-certain certain market structure So let's say uh, next month saya nak buat webinar tentang Uh, apa nama ATR punya indikator macam mana kita nak gunakan ATR tu untuk uh, execute weak market structure punya market uh, so kita tahulah benda tu untuk uh, digunakan weak market structure saja so impulse korektif so kita nak gunakan apa impulse korektif kita boleh gunakan semasa dia strong market structure alright so ada macam-macam teknik so benda tu kita akan belajar time by time ada bersepah which is yang paling saya suka uh, masa sebab selalunya kita akan hadap market weak market structure tau sebenarnya okay, sebab 80% of the time market bergerak dalam sideways punya pattern which is weak market structure ni dia punya uh, apa nama dia punya ciri-ciri lebih kurang macam sideways ataupun consolidation uh, so 20% of the time sahaja market bergerak dalam trending punya market alright uh, so sebab tu lah saya suka uh, gunakan teknik kalau macam saya lah untuk weak market structure saya selalu gunakan Uh, godly pattern which is harmonic pattern punya uh, teknik. Yeah. So benda tu akan menggunakan Fibonacci apa semua, Fibonacci ratio uh, so basically benda tu uh, you all akan belajar time by time so setiap webinar yang saya akan buat, saya akan uh, ajar sikit-sikit lah. Saya tak adalah bagi satu dalam apa semua benda dalam satu masa uh, so kita belajar sikit-sikit. Yang penting you tahu the whole flow okay the whole flow of the technical analysis Yeah, so you dah tahu direction, you tahu decision and then you dah tahu apa market condition sekarang. Okay, so you dah tahu dah. So kalau market condition strong, then you kena execute strategi, strategi you kena adalah strategi-strategi untuk you tackle market condition strong punya structure. Alright, so esok kita akan cover sebab strategi tu. Saya akan bagi teknik-tekniknya. Okay, malam ni. Malam ni kita nak cover bahagian market condition. So macam mana kita nak tahu market condition tu strong ataupun weak. Alright. Okay. So untuk uh, apa nama market condition, okay uh, saya tulislah kat sini. Alright. Market condition. Ataupun market structure lah kita panggil yang bahasa yang mudah fahamnya okay, market condition, kita ada strong market structure and weak market structure which is, saya nak tulis kat sini strong and weak, SW. Alright? Ha, kalau dalam golf, sandwich. Okay. So, kalau strong market structure, uh, structure selalunya dia bergerak macam ni. So, saya akan terangkan kejap lagi lah. Tapi weak market structure, dia bergerak dalam trend. Okey, cuma kejap lagi saya akan tunjukkan perbezaannya. Okey. Sekarang kita nak tengok perbezaan antara dua benda ni. Okey, belah kiri ni adalah strong market structure, yang belah kanan ni adalah weak market structure. Kalau you all tengok, dua-dua ni adalah uptrend. Okey, dua-dua ni adalah trend yang sama, uptrend. Kan? Sebab ada orang dia gunakan let's say uh, apa uh, you nak gunakan teknik uh, Bollinger Bands lah co sebagai contoh. Okay, saya nak bagi sebagai, sebagai contoh saya nak bagi satu situasi dia gunakan teknik Bollinger Bands. Okay, semasa dia buat weak market structure, okay, Bollinger Bands memang sedap digunakan untuk weak market structure. Dia akan main dekat uh, bottom punya uh, Bollinger Bands tu and then dia akan bounce. Okay, tetapi semasa dia buat strong market structure, okay, strong market structure dekat sinilah siapa yang trade Bollinger Bands, Ha, dia orang fokus, let's say dekat sini dia orang nak entry tapi market tak sampai-sampai And then selalunya dia orang ambil Okay, bila dah keluar daripada Bollinger Bands tu Okay, maksudnya market dah keluar daripada Bollinger Bands Market masuk balik, dia ada pertukaran trend berlaku Itu adalah simple Bollinger punya konsep uh, Alright, so Dekat sini dia orang dah start sell So apa yang saya nampak sekarang untuk strong market structure kenapa dia tak sesuai digunakan uh, uh, apa Bollinger Bands ni tak sesuai untuk digunakan di pada, kepada strong market structure sebab dia punya uh, apa nama uh, dia punya ciri-ciri lah sebab strong market structure ni dia punya movement akan jadi straight je. Dia punya retracement kalau you perasan okay, saya padam dulu yang line-line tu. Okay kalau you perasan dekat retracement strong market structure dia retrace dengan sangat-sangat kecil. Okay, uh, dia punya retracement sangat kecil. And then, kalau you tengok dekat week market structure, you tengok dia punya retracement almost nak hit dekat previous low, which is yang terjadi dekat GBP USD sekarang. Okay, saya nak tengok balik GBP USD dah naik ke belum eh? Okay, GBP USD dah naik dah. Ah uh, so, okeylah, uh, GBP USD M 15 Alright, so. Um, untuk week market structure tadi macam saya cakap okay kita kita tengok dia punya retracement atau uh, dia punya apa pullback lah ha. ada orang faham retracement ada orang faham pullback ada orang faham correction ha. tak kisahlah tapi yang kita tahu yang inilah kita punya retracement kita panggil lah so kita tengok retracement semasa dia buat week trending market ni semua besar-besar kalau kita buat fibonacci daripada uh, apa bottom to the top kalau kita tengok untuk weak market structure dia selalu main lebih daripada 50% Fibonacci which is kadang-kadang dia main dekat 61.8 kadang-kadang dia main dekat 75.0 alright so itu adalah ciri-ciri weak market structure and then itu adalah retracement and then kita compare pula dengan dia punya uh, apa nama uh, breakout daripada higher high dia okay which is ini adalah higher high dia punya high lah. Maksud dia, semasa dia buat breakout, kalau you perasan, once dia breakout, dekat sini, dia tak pergi jauh. Dia terus turun bawah. Dia breakout, dia tak pergi jauh, dia terus turun bawah. Maksud dia, selepas dia breakout previous high ataupun previous low, kalau downtrend previous low lah. Kalau macam contoh ni, ni adalah uptrend. Kalau dia lepas dia breakout previous high tu, dia punya movement dia tak pergi jauh. Dia gerak sikit and then dia terus retrace dengan dalam. Alright. Tapi kalau you tengok dekat strong market structure nampak Once they breakout, dia terus pergi. Okay. dia breakout, dia terus pergi. Okay. Uh, so itu perbezaan yang kita boleh nampak secara jelasnya. Okay. Based on retracement and then based on breakout of the previous high ataupun previous low. Uh, itu pun dah, dah cukup untuk kita identify yang mana satu market condition strong, yang mana satu weak. Okay. Sebab apa? Sebab market ni dia boleh berubah condition okay setiap masa kalau you tengok M15 dalam satu hari itu kadang-kadang dia boleh berubah a uh, empat ke lima kali sekejap weak sekejap strong lepas tu weak balik lepas tu strong balik macam tu alright so uh, dari mana datang strong and weak market structure ni tak pernah tengok pun sebelum ni alright so kalau siapa yang tak pernah tengok mungkin dia tak, tak pernah belajar elite wave punya uh, konsep sebab benda ni saya ambil dalam elite wave punya konsep which is okay untuk strong market structure ni okay sebab apa saya bagikan kepada dua sebab dalam market kita ada dua jenis macam tu uh, which is strong and weak kalau dalam terms elite wave nya strong market structure ni kita panggil motive wave okay motive wave ini dalam elite wave punya uh, terms lah uh, so kalau you nak belajar lebih lanjut tentang motif wave ni macam mana ciri dia apa semua macam mana kiraan dia untuk lebih detail lagi you boleh search dekat google lah semua ada alright so uh, you ambil boleh ambil course elite wave juga so kalau you ambil course elite wave you akan belajar lagi detail lah eh, tentang motif wave ni so motif wave ni adalah selalunya dalam wave 3 which is uh, apa nama 1 2 3 4 5 so motif wave ni selalunya dalam wave 3 so benda tu you tak perlu nak uh, risaukan pun kita tak perlu nak Hafal pun benda-benda tu. Tapi, yang pentingnya kita faham yang mana satu strong, yang mana satu weak. Okay, which is yang ini datang asalnya daripada motif wave. Uh, saya ambil daripada motif wave lah. So, motif wave ni adalah movement yang strong. Okay, movement yang sangat strong and mempunyai retracement yang kecil je. Alright. So, weak market structure ni datang daripada mana pula? Uh, daripada Dungun ke Tengganu ke? Okay. Dia weak market structure ni sebenarnya dalam elite wave kita panggil diagonal ke okay, channel edge eh ha so diagonal Okay. so dalam diagonal kita ada dua which is kita ada leading diagonal and ending diagonal kita ada leading and ending ha so tulisan buruk sikit alright so benda ni just untuk you punya general knowledge saja saja saya just nak bagi tahu daripada mana datangnya benda ni ah ha, bukannya saya create sendiri and ha, benda ni adalah ha, teknik benzak ah ha, bukan benda ni adalah daripada elite wave Cuma saya nak bagi benda ni senang faham, saya just dividekan kepada dua which is strong market structure and weak market structure. Ha so tak perlu ya tak perlulah you nak fikir uh, leading diagonal ni macam mana, ending diagonal ni macam mana. Okay So lupakan pasal terms-terms tu. Ha so saya just nak bagi tahu daripada manalah datangnya benda ni. So leading diagonal selalunya uh, apa nama? berada di pengawal trend selalunya leading diagonal ni dia nak start dengan trend lepas tu dia start dengan motif wave lepas tu dia akan ending dengan ending diagonal okay kalau you perasan kejap lagi kita akan tengok dekat chart okay kadang-kadang uh, okay kita ada strong trending market lepas tu tiba-tiba dia buat week macam ni so itu adalah tanda-tanda untuk market dah nak ready untuk reverse uh, sebab tu dekat sini ada yang gunakan three drive pattern punya teknik apa semua. Okay. So benda tu adalah, adalah dalam elite wave lah. So basically uh, untuk uh, apa nama? Memudahkan kepala otak kita untuk mengingatkan benda-benda ni uh, sebab banyak lagi benda yang kita perlu ingat kan uh, yang awak bagi DM hari tu pun kita nak kena ingat apa semua. Uh, so benda ni lah saya simplifikan ada dua which is strong and weak Uh, so kalau weak market structure dia punya retracement dia besar-besar. Okay. Uh, lepas tu kalau uh, strong market structure dia punya retracement dia kecil-kecil. So kalau you ambil Fibonacci daripada bawah ni sampai atas ni untuk weak market S, untuk strong market structure dia selalunya main dekat 38.2 Fibonacci. Okay 38.2% Fibonacci. Alright. So itu adalah dia punya ciri-ciri. Okay. So uh, setakat ni boleh faham tak? Ah, ha, boleh faham tak nak tahu macam mana nak tahu eh, weak market, market structure dengan strong market structure sebelum saya masuk kepada chat. Okay, ada soalan tak? Ah, ha, sebelum saya teruskan, saya uh, buka soalan dululah. Ah, ha, mungkin ada yang nak tanya soalan kan? Alright, so sebelum saya nak masukkan uh, dekat dalam MT4 punya chat, ada question tak tentang perbezaan ni? Okay, saya bagi masa satu minit untuk tanya soalan eh. Soalan lain boleh tanya je. Ha janji jangan tanya pasal awek yang upload story hari tu. Itu je. Okay, ah, elite wave triangle pattern consider weak structure juga ke? Oh, okay, elite wave triangle pattern tu dikira sideways punya pattern. Macam saya cakap tadi, dalam trend kita ada tiga. Kita ada uptrend, macam sebelum ni lah saya ada ajar kan. Uptrend, kita ada downtrend and kita ada sideways. So, uh, untuk triangle pattern, kita dia ada, dia diklasifikan di dalam sideways punya uh, pattern. So, sideways tu nanti kita akan cover lah sebabkan sideways ni selalunya kita tak ambil trade sangat dekat sideways. Even saya sendiri pun saya tak ambil trade dekat sideways sebab selalunya uh, sideways ni kalau triangle pattern tu itu adalah wave 4 wave 4 tu adalah wave ending dia dah penghujung uh, selepas wave 3 tu dia akan wave 4 wave 4 tu selalunya dia akan buat sideways punya pattern which is kita ada banyak ada triangle kita ada expanding triangle kita ada uh, apa nama irregular triangle kita ada uh, ABC punya pattern so bersepah so benda ni saya akan ajar in future lah nanti Uh, so dalam sideways pattern tu ada banyak cabang lagi So sekarang kita fokus kepada uptrend and downtrend sahaja uh, So sideways pattern tu untuk kita punya uh, Tambahan knowledge kita itu nanti kita belajar Alright uh, Apa lagi eh Double V kat time frame H4 ke atas sahaja uh, Yes double V tu uh, kat time frame H4 ke atas saja. Still, you kena tengok dekat dia punya structure juga. Apa lagi eh? Untuk tarik trendline, kena lihat market condition juga ke? Sebab trendline ada masanya tak relevan kan? Yes, betul. Kita kena tengok market condition. Kalau dia punya condition dia, macam dia terus naik aja macam ni, aa, memang tak boleh lah kita nak buat trendline. So, kita tengok trendline yang terbaru. Aa, so, kadang-kadang market buat, aa, saya padam dulu yang ni eh. Market buat aa, strong. Macam ni. Lepas tu dekat atas ni baru dia start buat week. Ha, so macam mana kita nak, kita nak tarik trend line tu? Ha, so kalau nak tarik kat sini dah tak relevan. Okay. So kita ambil yang terbaru kat sini dekat week market structure ni. Ha, so macam tu lah. Alright. So uh, kan ada teknik TP guna FIBO exponential kalau e impulsive and corrective kalau pakai trend line just ambil next high atau low sahaja. Uh, yes betul. Ambil high and low sahaja. apa lagi eh? Uh, kirim salam kat markah hari tu. Visit. Oh, okay boleh-boleh Alright so basically uh, Untuk perbezaan antara uh, weak dengan strong tu Simple je sebenarnya Okay uh. So sebabkan saya ajar menggunakan uh, Weak dengan strong tu yang jadi simple Sebab sebelum ni saya rasa dalam uh, masa saya mengajar 2 ke 3 tahun lepas Saya ajar memang pure elective punya uh, terms Ah so bila saya buka aje leading diagonal ending diagonal lah. Dekat situ sebelum, belum habis explain lagi ada beberapa soalan yang tanya. Aa, bila kita tukar term saja, benda yang simple, aa, benda tu jadi senang faham. Aa, so ilik-ilik ni -ili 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 sebenarnya senang je nak faham, cuma term-term dia yang menyebabkan benda tu pening. Alright. So kita boleh sambung untuk tengok dekat dalam chart. Okay Sekejap eh, saya kena buat screen sharing. Alright. Um, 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 Okay. Boleh nampak tak? Wah. Okay, GG pun dah fly. Alright. Memang tepat dekat area key level ni. Cantik. Lebih kurang. Tapi tak jauh. Dalam Hmm 400 points saja. Okay tapi still saya fokus Dia memang akan pergi lagi naik atas tu Okay boleh nampak eh Chart ni Alright Okay ngam boleh nampak Okay sekarang saya uh, Saya nak buka H4 dulu Okay kita tengok GBP JPY wasai padam dululah yang apa apa yang ada dekat sini kan okey cantik okey sekarang saya nak uh, saya nak buka dekat H4 alright <tuh> basically apa yang kita nampak sekarang okey uh, dekat H4 okey GBP JPY kalau kita tengok the whole movement dia Okay kalau saya buka dekat daily mungkin lagi nampak kot ha ah, daily lagi nampak Alright. So, kalau kita tengok dia punya trend dia. Ini adalah uptrend. Okay, ini adalah uptrend. Alright. So, kalau kita tengok setiap kali dia pergi okay, dalam trending punya movement, kita tengok retracement dia. Kecil je. Okay, nampak. So, ini kita consider strong uh, strong trending market lah. Okay, strong trending market. So, untuk strong trending market, Uh, macam saya cakap ada beberapa strategi lah uh, tu untuk strategi kita akan cover esok Alright So untuk strong trading market Kalau kita tengok uh, Fibonacci Kalau kita gunakan Fibonacci Daripada point A to point B Selalunya dia akan main dekat 38.2% dengan 50% uh, So nampak dekat sini uh, So kita nak tengok dia strong ataupun weak Kita tengok dia akan main dekat situ lah uh, So So uh, satu lagi ciri dia, kalau you all perasan Selepas dia breakout, dia terus pergi dengan movement yang strong Selepas dia breakout, dia terus pergi dengan movement yang strong Okay, so itu adalah ciri-ciri uh, strong trending market So sekarang saya nak tengok weak trending market pula Saya rasa dekat gold ada uh, contoh weak trending market So saya buka lah dekat sini Okay, uh, goal memang opportunity tu, to make money banyak tu Sampai atas ni Right, sebab kalau based on wave count Kita nampak ini adalah leading, di uh, apa? leading diagonal Okay, 1, 2, 3, 4, 5 And then kita, okay ini adalah leading diagonal And then kita ada wave ABC kat sini uh, Wave ABC dah start suara clear. Ha, suara clear je. Ha, tak ada masalah pun. Ha, so mungkin ada you punya problem kot. Ha, uh, you punya line ke apa ke kan. Okay, so saya nak buka dekat time frame M15. Okay, so dekat time frame M15 ni. Dekat sebelah sini lah saya rasanya pagi tadi lah ni kot. Ha, ni pagi tadi. Okay, pagi tadi kalau kita nampak gold, dia turun, dia naik. Nampak? Dia punya retracement. So, mau besar-besar. Okay, dia turun. Lepas tu dia naik. Retracement dia besar-besar. Okay, kalau kita buat Fibonacci pun. Okay. Saya start daripada atas ni. Kalau you tengok Fibonacci, dia dah main dekat 61.8. Okay, 61.8. Okay, 61.8 and then kita tarik lagi Fibonacci dekat movement ni. Okay, dia main dekat 61.8 juga. Uh, so, kalau you tambah lagi satu 75.0, dia akan main dekat kawasan tu lah. Alright. So, you tengok lagi dekat last movement dia. Dekat sini. Uh, so, dia turun, dia naik, turun balik. ke sini. So, dia main dekat 61.8. So, sepanjang uh, dia dekat movement ni, semua dia buat weak market structure. Okay. So untuk weak market structure uh, macam saya cakap ada beberapa strategi yang kita boleh gunakan which is yang paling simple adalah trend line, kita boleh gunakan apa nama uh, certain certain indicator jugalah untuk kita execute weak market structure punya uh, apa nama condition ni kita boleh gunakan uh, apa nama key level punya setup kita boleh gunakan apa nama? Supply and demand. So ada banyak lagi lah. So saya akan listkan nanti aa uh, strategi apa yang you all boleh gunakan semasa dia buat weak market structure. And then selepas dia aa uh, sekejap ya saya alright. So kalau you perasan dekat petang tadi. Okey petang tadi dia turun dia breakout de dekat previous low ni lepas dia breakout tu dia akan dia breakout tu agak strong So kita nampak okay ini adalah strong market structure Sebab kalau weak market structure tadi you perasan dia punya breakout dekat previous low dia sikit je Lepas tu dia naik Nampak jarak dia Aa, Jarak antara breakout tu Okay saya zoom in sikit Okay Dia previous low tu Okay dia lepas dekat previous low tu Dia naik balik Aa, So dia tak pergi dengan movement yang clear So itu adalah weak market structure tapi Goal petang tadi Okay, ada opportunity untuk sell kejap. Sebab apa? Sebab nampak, lepas dia breakout sahaja previous low ni okay dia ada movement yang kuat ataupun momentum yang kuatlah. So untuk uh, strong trending market uh, ada beberapa strategi yang kita boleh gunakan which is kita boleh gunakan SBRRBS dekat kawasan ni. Uh, so kita boleh gunakan moving average And kita boleh gunakan impulsive corrective, which kita akan entry based on corrective move punya breakout apa semua. So ada banyak lagi strategi yang kita boleh gunakan. Hey geram pula tengok gol ni. Uh, so sebab sekarang the best time untuk uh, enter position gol. Sebab sekarang dia memang buat uh, strong market structure. Right? Okay. So uh, itu adalah contoh-contoh weak and strong market structure. Okay, so kalau kita tengok the whole picture dekat H1 Sebenarnya gold tengah buat weak market structure dekat sini Okay Okay, dia turun Dia naik Dia turun Dia naik So kalau kita tengok jarak antara kedua-dua low ni agak dekat Okay So Macam saya cakap weak market structure Kalau dalam bilik wave kita panggil ending diagonal Itu adalah penghujung wave ataupun pengawal wave Uh, dia awal, kalau awal dia akan naik ke atas macam lah Itu awal, lepas tu dia akan buat strong Tapi ini dia berada di hujung movement uh, So, nampak selepas ada weak movement ni Dia terus ada satu batang candle yang strong dekat situ Menunjukkan ini adalah valid ending diagonal punya wave And gold ada potential untuk naik ke atas dengan jauh lagi Alright, so itu adalah weak market structure and strong market structure Okay So uh, macam saya cakap market structure this uh, market structure ni sentiasa berubah-ubah Okay market structure ni sentiasa berubah-ubah uh, dia punya apa uh, condition dia Dia boleh jadi sekejap dia weak okay macam ni Alright eh silap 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 ha, macam ni dia buat weak sebab apa sebab Kalau kita tengok dia punya jarak antara previous high tu antara dua high tu agak dekat kan so selepas dia buat week ni nampak dia buat satu okey satu impulsi korektif punya cycle dan dia terus break out dekat previous high ni dengan sangat-sangat strong okey so dia buat strong market structure pula so masa dia buat wick market structure dekat sini kita boleh gunakan strategi-strategi wick market structure lah And masa dia buat strong market structure kat sini, kita boleh gunakan SBR, RBS dekat sini. Ha. So masa dia buat weak market structure, tak sesuai kita nak gunakan R SBR, RBS. Okay, tempat yang saya bulatkan tu, cuba kita nak buat ni. Ni adalah resistance. So kalau resistance breakout, dia akan jadi support. Tapi apa yang terjadi dekat sini? Nampak? Price dia, dia tak respect pun SBR ataupun RBS tersebut. Sebab apa? Sebab dia tengah buat weak market structure. Uh, so, untuk weak market structure ada certain-certain strategy yang kita boleh gunakan. Okay. So, kalau kita nampak, senang je baca, uh, visit baca market. Uh, uh, kalau you dah selalu dah tengok hari-hari, uh, tak ada masalah pun sebenarnya. Okay. So, di, dia punya key adalah dekat sini. Dia punya high dengan high. Kita tengok jarak dia. Jarak antara high nombor satu dengan high nombor dua. Okay, high nombor satu dengan high nombor dua tengok. Okay, jarak dia agak dekat. So, kita boleh expect the next retracement mungkin akan sampai 50 ke 61.8%. So, kita try tengok dekat Fibonacci. Okay, nampak? Betul-betul dia sampai 61.8, dia terus naik ke atas. Sebab apa? Sebab dia adalah weak market structure. Macam saya cakap, dia punya key point adalah nombor satu and nombor dua. Uh, kita tengok perbezaan antara dua high ni. Dua high ni agak dekat. So kita boleh expect movement yang ke bawah ni akan jadi weak market structure which is dia punya retracement akan jadi deep retracement. So dia akan pergi dalam lingkungan 50% ke 75% Fibonacci. Okay. So itu adalah weak market structure. Okay. So untuk strong market structure pula. Okay. Uh, saya try uh, highlightkan dekat sini so kita buka di time frame yang lebih kecil M15 kita nak tengok alright so dekat situlah Okay kalau kita tengok nampak ni adalah previous high dia Okay kita tengok ni adalah high nombor satu. ni high nombor dua. kita tengok jarak dia agak jauh kan sebab apa sebab lepas dia breakout previous high ni Okay, lepas je, lepas je dia break out previous high ni, tengok dia ada movement yang sangat strong naik ke atas. Okay, ini adalah high nombor satu, ni adalah high nombor dua. Okay, so bila ada breakout yang macam ni, kita boleh expect the next retracement dia akan jadi, okay, dia akan jadi weak retracement. Ha, so selalunya dalam strong trending market, dia punya retracement dia akan jadi kecil je. So untuk strong trending market, selalunya retracement akan ambil, dia akan makan dalam 38.2% Fibonacci. So kita try tengok betul ke tidak daripada point low ni sampai ke point dekat atas ni. Okay. So apa yang kita nampak sekarang dia main dekat Fibonacci. Oh sorry ada satu 23.6 and 38.2. Ini adalah zone di mana kita boleh expect market strong trending market punya retracement zone. Alright. So simple. Sama je. Tulis guys, tulis. Uh, tulis, tulis, tulis. Jangan tak tulis. Okay. Mana lagi contoh? Kita nak tengok lagi contoh. Okay. So, kita tengok based on uh, ni dekat H1 nampak clear ni. Okay. Kita tengok dekat sini. Ini ada low. Lepas tu, apa yang terjadi? Dia break out dekat previous low. Selepas dia breakout dekat previous low tu apa yang terjadi nampak? Ada penurunan yang sangat strong. Okay? Ada penurunan yang sangat strong. So, bila ada penurunan yang sangat strong, kita boleh expect the next retracement akan jadi weak retracement. So, apa yang kita boleh buat, kita marking guna Fibonacci daripada atas high sampai dekat low. Dia punya zone retracement adalah 23.6 dengan 38.2 which is dekat dalam kawasan ini. So, kita tengok apa yang terjadi dekat goal. Alright. Okay, saya zoom out lagi. Okay, ha, ah, macam let's say dekat sini. Apa yang terjadi dekat goal sekarang ni, okay, selepas dia breakout tu, okay, dia buat breakout dekat 38.2. Okay, dekat sini. Nampak? Dia start breakout dekat 38.2, 50%. So, dia dah lain dah condition dia. Daripada week, uh, week Uh, apa strong trending market sepatutnya dia pergi dekat 38.2 dan 23.6 tapi apa yang terjadi dia break di atas 38.2 and dia main di kawasan 50.0 so itu kita dah boleh nampak dia punya condition double tukar okay. so selalunya kalau dia still dalam market condition yang sama okay, dia akan main dekat 23.6, uh, 38.2 then dia terus turun ke bawah. Tetapi sekarang apa yang terjadi dia, dia terus tukar trend. Ha, dia bertukar trend dekat sini which is daripada uptrend eh, downtrend menjadi uptrend which is benda ni short term je lah. Ha, so kita boleh tahu dah. So kalau dia nak uh, kita expect untuk sell sebenarnya dekat kawasan 23.6 dengan 38.2. Okay kita expect untuk sell. Tetapi apa yang terjadi? Dia naik atas dengan strong. Dia pecah dekat area 38.2. Dia pergi dekat area 50.0 ni. So untuk sell dekat sini dah tak relevan sebab apa? Sebab trend pun dah bertukar and then structure pun dah bertukar sebab daripada strong menjadi weak balik. And dekat sini dia buat structure baru which is kita tengok high kedua-dua ni. Okay. Ini adalah high yang pertama. Ini adalah high yang kedua. So kita tengok dia punya retracement daripada sini ke sini mungkin dalam 38.2 ataupun 23.6% Fibonacci. Okay. Sebab apa? Sebab itu adalah eh sorry. Uh, ini adalah weak market structure. So untuk weak market structure selalunya kita akan dapat lima puluh persen ke enam puluh satu lapan persen Fibonacci. So kita marking daripada bawah sampai atas. So kita boleh nampak dia punya uh, dia main dekat 50% persen Fibonacci and sixty one eight persen Fibonacci. Lepas tu dia terus naik ke atas. So itu adalah untuk weak market structure. Okay. So, kita nak tengok lagi contoh-contoh yang lain. Okay, aa, macam ni strong market structure ni. Okay. Right, saya zoom out sikit. Aa, dekat sini ada transition between weak and strong. Okay. Aa, macam mana saya nak zoom in. Zoom in, dia tak nampak pula. Okay. Aa, macam ni kot, okay kot. Alright. Dekat sini lah. Saya nak tunjukkan uh, market ni. Dia nampak? Dia punya high. Jarak antara high ni. Kalau kita tengok. Lepas dia breakout dekat previous high. Nampak? Adalah high no. 1, ini adalah high nombor satu. Ini adalah high nombor dua. Lepas je dia, dia breakout dekat previous high tu. Dia terus reverse. And apa yang kita boleh expect adalah deep retracement. Kalau dia buat macam ni, kita boleh expect adanya deep retracement. Okay, deep retracement akan berlaku. So, retracement deep tu kita boleh expect uh, dekat Fibonacci. Uh, macam mana kita nak boleh ukur dia. Kita boleh ambil Fibonacci, kita boleh ambil dekat low sampai high ni. Kita boleh nampak dia akan main dekat 50% ataupun 61.8% Fibonacci. Okay, nampak? Ha, uh, dia akan main dekat 50 and 61.8 Fibonacci. Sebabkan apa? Sebabkan kita tengok high yang pertama tadi, High yang kedua kita tengok jarak dia selepas dia breakout dekat atas ni dia terus reverse. Melainkan kalau dia breakout dia terus naik ke atas kita boleh monitor dia as a strong trending market. Okay and then okay apa yang terjadi pula? Saya delete benda ni. Okay kita dah ada ni adalah low yang terbaru and then apa yang terjadi kat sini? Dia breakout nampak high dia agak jauh ini adalah satu high yang pertama. Ini adalah high yang kedua. Okay. Kalau kita tengok, dia punya high agak jauh. Lepas breakout, ada clear movement dia naik ke atas. So, itu adalah apa? Itu adalah strong trending market. So, apa yang kita boleh expect? Penurunan ni adalah penurunan yang weak. So, kita boleh expect dalam 23.6 Fibonacci ataupun 38.2 Fibonacci. So, kalau kita tarik Fibonacci, kita tengok dia main dekat 38.2 and 23.6 Fibonacci So ini adalah zone di mana dia akan main untuk strong trending market Alright so kalau kita tengok dekat sini uh, Dia main dekat kawasan 38.2 Dia terus naik ke atas Still buat strong trending market lagi uh, So sama sahaja So macam itulah kita nak monitor Macam dekat mana dia nak buat strong Dekat mana dia nak buat weak Dia boleh bertukar apa nama Uh, bertukar struktur pada bila-bila masa sahaja. Okay. Okay. Oh, dia naik lagi. Dia naik lagi. Okay, tak apa. Mungkin esok ada ada kot peluang dia nak turun sikit. Ha. Minta-minta adalah kan peluang dia nak turun sikit sebab saya masuk position tadi pun dekat uh, masa dia buat kat sini lah. Uh, sebelum start webinar tadi. Ha, nampak ada apa strong strong movement jadi strong rejection and then ada breakout trend line breakout key level apa semua kan so tengok okey ni boleh masuk ni okey dia punya target jauh ni goal ni dalam 10000 points lebih kurang macam tu so ada any question tak ada apa-apa soalan tak tentang uh, apa nama perbezaan antara weak dengan strong market structure ni Okay, jangan risau nanti bila kita dah apply strategi Okay, kita apa lah Benda ni dah jadi lagi apa lagi nampak lah sebenarnya Sebab kita dah uh, Kita belum cover lagi strategi sebenarnya uh, So, esok kita belajar tentang dia, Apa teknik yang kita boleh gunakan untuk weak Apa teknik yang kita boleh gunakan untuk strong Basically uh, Kita nak filter guna uh, teknik kita pun boleh sebenarnya Kalau macam impulsif korektif, Ada ciri-ciri dia tersendiri kan Uh, so kita carilah impulsif kualitif tu dekat kawasan strong trending market uh, So kalau macam uh, Apa nama? Kalau dia buat weak trending market okay, Macam mana kita nak kesan market nak berubah? Uh, market nak berubah apa tu? Berubah jantina ke? Nak berubah trend ke? Uh, so nak berubah structure ke? cuba bagi tahu nak berubah berubah apa tu? Ubah arah. Ubah arah simple kita gunakan teknik yang kita dah belajar tu. Kan? Macam first kita ajar direction. So, macam mana kita nak tengok direction? Kita tengok key level, kita tengok trend line. So kalau ada break up daripada trend line dengan key level, itu dah kira berubah arah. Cuma okey, saya buat pada whiteboard bot lah senang eh. Okey, cuma The first thing is direction tadi kan. Let's say sekarang adalah market and downtrend. So kita tengok dia. Kita tengok trend line dia. Kita tengok key level. So bila ada breakout daripada key level tersebut and then selepas ada breakout tu kita dah tahu dah market nak berubah arah daripada downtrend menjadi uptrend. So kita nak buat decision buy. Tapi dekat mana kita nak buy tu? So kita nak tengok. Okay kita nak tengok dia punya market condition which is macam macam mana kita nak tengok market condition tu okey macam mana kita nak tengok market condition tu kita tengok let's say okey ni saya tanya you all kalau high dia macam ni you boleh expect retracement yang macam mana deep ataupun weak retracement ha okey saya bagi contoh eh kalau high dia macam ni ha masuk dia, dia sampai kat sini and then dia turun balik kat sini okey Based on apa yang you belajar you dah belajar tadi, retracement dia akan jadi deep ataupun weak. Okay, deep, deep, weak. Okay, so macam yang kita nampak, macam yang kita cakap tadi, kita tengok perbezaan antara high ni. So untuk weak market structure selalunya dia punya high akan jadi besar. Okay, dia punya uh, sorry untuk weak market structure so dia punya high perbezaan antara kedua-dua high ni high nombor satu high nombor dua ni dia tak jauh lah ha, maksud dia so kalau ini adalah weak market structure kita boleh expect retracement yang agak besar which is deep lah so kalau kita tarik Fibonacci daripada sini ke sini kita akan expect market tu akan pergi at least dalam 50% Fibonacci sehinggalah 75% Fibonacci. So itu adalah dia punya range di mana market akan pergi. Okay, ha, macam tu. Tu kalau weak market structure. Tetapi, next situation. Okay. Dia naik atas. Okay, dia breakout dekat previous high ni. Okay, dia naik atas. And then dia buat movement yang strong macam ni. So apa yang kita boleh expect? Of course, kita boleh expect apa? It, dia punya retracement adalah short punya retracement which is which retracement retracement yang weak lah. Ha uh, maksud dia retracement dia kecil je. So untuk retracement strong trending market, retracement yang kita boleh expect adalah kita akan tarik Fibonacci daripada sini ke atas ni. Kita boleh expect retracement dia adalah dari 23.6% Fibonacci sehinggalah 38.2 Fibonacci. So itu adalah kita punya target untuk week trending market. Ataupun selalunya uh, 38.2 ni dia akan terletak dekat kawasan SBR ataupun RBS. Nah, lebih kurang macam tu lah. Okay. So um, kiraan uh, Fibonacci ni adalah dari uh, saya ambil daripada uh, harmonic patterns punya konsep. Okay. Ha, macam saya cakap semua benda yang uh, saya sampaikan ni bukan kita sahaja buat-buat sendiri nak cipta teknik sendiri ke bukan. Benda ni adalah daripada harmonic patterns kalau you rajin belajar. Okay. You belajar harmonic pattern. Harmonic pattern ni kita menggunakan Fibonacci ratio untuk dapatkan move apa? Uh, dia punya next movement lah. Uh, macam based on retracement ni dia akan pergi jauh mana so itu adalah harmonic pattern so benda-benda macam, -benda macam tu macam 38.2, 23.6 tu untuk strong trending market tu itu semua adalah daripada harmonic pattern punya kiraan Okay, kiraan Fibonacci ratio wow gold ni still menaik lagi makin menaik tak turun-turun Okay, uh, dalam satu jam macam sebelum webinar tadi saya dah bagi tahu kan untuk buy gold Ha, daripada satu jam yang lepas, kita dah naik lebih kurang dalam 1600 point dah. Good. Okay. Teknik fibo beruk. Ha, tak ada, tak ada. Ha, saya tak namakan benda ni jadi nama binatang. Elok-elok ha, nama dia jadi Fibonacci ratio apa? Fibonacci retracement. Ha, saya tak nak bagi nama dia fibo binatang lagi dah. Dah elok-elok nama dia cantik, kita bagi nama binatang pula kan. Nak tanya kalau dekat trading view tu tools harmonic pattern tu yang X, A, B, C, D ke ha, Itu basic harmonic pattern je dalam tools trading view tu ha, Tapi kalau uh, apa macam uh, Kalau you betul-betul nak belajar harmonic pattern Nanti kita akan buat future webinar Sebenarnya harmonic pattern ni simple sahaja Dia based on kiraan Fibonacci Okay so itu adalah uh, dalam strategi punya part lah Itu dah masuk dalam strategi Uh, strategi untuk kita kira based on retracement ni let's say retracement ni uh, kita tengok daripada sini ke sini kita akan tengok fibonacci dia so kita akan tengok retracement ni dia pergi ke mana dia pergi ke 38.2 ke uh, dia pergi ke 23 a uh, 50% ke apa semua kan so based on retracement ni kita boleh target the next movement dia dia akan pergi ke mana dia akan pergi ke 120.8 ke so itu adalah Harmonic Patterns punya uh, kiraan lah Okay so in future insyaAllah saya akan ajar jugalah uh, Harmonic Patterns punya apa uh, teknik Tapi basically uh, cara kita nak identify weak and strong market structure tadi yang menggunakan Fibonacci tu, itu adalah salah satu topik dalam harmonic patterns juga. Uh, so basically kita combine lah. Kita combine uh, apa nama? strategi elite wave uh, apa nama? dengan harmonic patterns. Uh, kalau nak profitable dalam FX ni kena ada ilmu uh, in elite wave ke atau optional saja? Oh, elite wave tu optional saja sebenarnya. Elite wave tu adalah kiraan. So uh, ber apa selalunya elite wave trader ni dia buat wave count. So dia akan kira semua wave tu dia akan buat prediction based on kiraan. Ha, tapi dia sebenarnya dalam Elliott Wave. Ni dia ada ciri-ciri juga. So apa yang you dah belajar selama ni, apa yang saya sampaikan itu adalah saya ajar based on ciri-ciri dalam Elliott Wave. Cuma apa yang kekurangan kita kita tak menggunakan wave count. Sebab apa saya tak gunakan wave count sebab wave count ni buat pening kepala saja. Ha so better kita tengok dia punya ciri, kita nak predict dia punya next movement tu. So itu pun dah cukup. So, kita, kita, kita tak perlu pun nak kira aa, sampai apa yang aa, setahun yang lepas, dua minggu yang lepas punya. Aa, so macam saya tak suka yang kira-kira macam tu. Ya, sebab benda tu akan menjadikan benda tu aa, jadi complicated. So saya ambil konsep-konsep tu macam impulsif korektif, macam strong trending market, weak trending market. So semua tu dah adalah ciri-ciri dalam elite wave. Aa, so cuma kita praktikkan benda tu menggunakan korektif. Dia punya ciri-ciri sahaja. Uh, kita simplify lah kan. Uh, so tak adalah kita menyusahkan. Kalau saya, kalau nak bela saya ajar Elite Wave dalam terms Elite Wave boleh je. Tapi saya boleh guarantee you all akan pening. Uh, sebab saya sendiri pun belajar uh, ikut terms Elite Wave tu pun akan ambil masa yang lama juga dulu. Saya beli course daripada uh, Ultimate Elite Wave, eh EliteWaveUltimate.com uh, Kalau you search kat Google, Ha, nama dia elite wave elite wave ultimate ah ha, daripada Jody Samuels ini adalah trader daripada bank juga ah ha, dia dia punya apa cek lah ah ha, so kalau yang nak tengok ah ha, itu saya belajar Elite Wave kat situ lah saya still ada lagi member membership dekat situ ha, sebab dia belajar online ha, so ada juga nota-nota yang dia bagi tu ha, dia punya print nota tu macam buku sejarah daripada form 1, form 4 sampai form 5 Ha, ha dia kumpulkan, oh tebal gila and harmonic patterns pun saya belajar daripada ni juga sebab dia, dia punya course sekali dengan LA dengan harmonic pattern so you tengok lah dia punya semasa, semasa saya enroll course, course ni dulu lebih kurang dalam uh, 1700 USD lah lebih kurang dalam 7000 ringgit dia punya cost So tak tahulah sekarang dah dah murah ke dah mahal makin mahal ke apa ke. Okey, Bo boleh tak tunjuk cara a uh, cara entry gold sebab saya sell tadi nampak kat H4. Okey, dia break petang tadi. Okey. So uh, a ya, saya buka gold dulu. Okey. Eh, uh, saya lupa nak on screen. Sorry, sorry, sorry. So untuk gold apa yang saya nampak? Simple. Kita ada trend line. Okay, kita ada trend line. Which is breakout. And kita ada apa? Kita ada key level and then dah breakout. So, nampak tak? Lepas dia breakout je, nampak dia turun, dia naik balik. So, kita tengok macam saya cakap tadi, kita tengok market condition dia. Uh, tengok M1 lah kan. M5. Ah, uh, M5 ngam. Okey. Macam yang saya cakap tadi, kita ada previous high. Ini adalah previous high. So, ini masa dia naik tadi. Sebab masa dekat sini, masa ini adalah starting webinar tadi. macam, macam yang saya cakap. Kita tengok candle H1 tadi. Okey, saya nak marking dia punya... H1 sebab webinar kita start lebih kurang dalam Uh, pukul Apa Se Sembilan Sembilan setengah uh, Macam tu lah Sembilan empat puluh Macam tu kan So dalam pukul Sepuluh Sepuluh lebih kurang macam tu Dibuka candle ni uh, So saya marking kat situ eh. So kalau tengok dekat Sini uh. So Apa yang saya nampak sekarang Nampak tak Dia punya high Dia punya high nombor satu, high nombor dua. Besar kan? Okay, dia punya high tu agak jauh kan? Okay, so apa yang saya buat? Pak Tarik Fibonacci daripada bawah sampai atas. Nampak tak? Dia main dekat 23%. Dia terus naik ke atas kat sini. Even kita makan dekat situ, kita boleh makan dalam 1,400 point. Okay, so uh, ini pun apa yang saya boleh expect market ni uh, sebab ini M1 and so sebab ini part ni M5 so agak laju sikit sebabkan apa sebab dia dia punya ni dengan ni agak tinggi juga dia punya perbezaan so saya boleh expect ini adalah kawasan dia dan dia akan pergi naik atas balik Uh, di kawasan 38.2 dan 23.6. So itu adalah dia punya kawasan. Uh, so selalunya 38.2 tu adalah dia punya SBR RBS lah. Uh, ataupun 50. Uh, sekarang dia punya SBR RBS dekat kawasan 50%. Lebih kurang berdekatan dengan 38.2. So saya expect dia still akan naik ke atas lagi uh, tapi ini short term. M5 punya uh, apa dah? M5 punya uh, chart lah. Okay. So itu based on market structure So sekarang kita dah tahu gold dah buat strong market structure So kita bolehlah apply strong market structure punya strategi dekat gold ni Okay harapnya dia tak naik terus lah hari ni kan Mungkin dia harapnya esok dia akan turun dulu sikit kan Bagi peluang nak naik baru dia naik terus Okay tapi the whole movement apa yang saya expect gold ni Uh, movement dia akan naik ke atas lagi lah. Uh, jauh ni. Okay. Saya delete je. Alright. Uh, so untuk goal, uh, kita boleh gunakan Fibonacci Expansion. Uh, so at least dia akan pergi ke FE 100 dekat atas ni so ini adalah untuk long term view saya untuk gold uh, so itu adalah kita punya target lebih kurang dalam uh, 13,000 lah 13,000 points so ada banyak lagi peluang untuk kita make money ni uh, so semasa dia buat yang di atas ni saya boleh uh, agak dia nak buat uh, strong market structure ni sebab ini adalah wave C, A, B, C so mungkin dia akan buat strong punya market movement macam inilah lebih kurang dia punya movement So, bila movement dia macam ni, kita boleh tengok di time frame kecil ha, Bolehlah masuk, ha, apa nama Position dekat time frame kecil kan ha, Macam dekat sini ha, Banyak peluang kita boleh re-entry based on strong market structure 38.2, 38.2, 38.2 ha, So, masa strong market structure ni memang dia akan hit 38.2 punya Okay Mana Fibonacci-nya Kan, daripada atas sampai bawah ni kita ambil 23.6, 38.2 Dekat mana kawasannya, kawasan ni lah Dia turun balik Lepas tu Pak, dia main 23.6 Saya buat tepat lagi sikit lah ha, Dia main dekat 23.6 dekat sini Turun lagi Lepas tu daripada sini ke sini pula Kita tengok dia punya Dia main dekat 38.2. Alright. Uh, apa ni? Ni Irfan mana ni? Uh, ini ada dua Irfan ni. Kalau Irfan yang uh, selalu dengan saya tu, Irfan mamak tu, uh, tu Fando tu. Uh, Assalamualaikum Abang Ben. Uh. Tak payah nak Abang Ben sangat engkau, Pan. Ni fibo retracement ke? Yes, fibo retracement. Ha, untuk kita nak tengok strong and weak tadi kita tengok gunakan fibo retracement. Ha, so fibo Fibonacci expansion tu adalah kegunaannya untuk tengok dia punya projection. Price projection. So uh, untuk kita tengok dia punya apa? Uh, target lah. Tu adalah fibo Ex uh, expansion. So let's say kita nak tengok target dekat sini kan. Sini, sini ke sini. Okay, targetnya seratus. Uh, ha kat sini. Sebab apa? Sebab based on fibo retracement tadi kita dah expect ini akan retrace lebih kurang dalam fifty one fifty percent to sixty one point eight kan kat sini. So kita masuk kat kawasan tu. And then target dia kat mana? Kita gunakan fibo expansion. Fe seratus. So macam inilah. Aa uh, so ada combination dia lah. So untuk kalau you dah uh, pening nak combine benda-benda macam ni aa uh, kita start dengan apa aa uh, Fibo, Fibonacci retracement dulu. Kita tengok dulu market condition macam mana. Uh, so, tak perlu pendingkan kepala. Okay. Tengok apa jadi dekat GU ni. Oh, still naik lagi. Cantik. Okay. So, ada lagi tak soalan? Soalan-soalan. Okey, ni salah satu contoh Week yang Week retracement. Kita boleh expect dia punya retracement adalah 50 to 61.8. Okey, kat kawasan ni. Nampak? Uh, ni punya turun, naik atas balik. So macam yang saya cakap kadang-kadang uh, week trending market ni adalah permulaan trend ataupun pengakhir trend. So ini adalah week trending market di permulaan trend. Selepas dia buat week trending market, boom dia terus buat strong trending market. Ah, uh, so macam tu lah. Hmm. Lepas tu uh, dia buat week lagi. Okay. Jiu boleh pergi sampai mana tu? Jiu stay still fokus untuk uptrend lagi. Kalau tengok H4 saya still fokus dia akan naik lagi ke atas. Uh, ha, so dia akan naik lagi ke atas break dekat previous high ni. Tuan tunjuk step kalau tuan tengok chart tu trade step by step. Okay. coba bagi pair. Uh, ha, bagi satu pair. Bisa elite, el wave ni yang ABCD tu kan? Yes. ABCDE tu semua elite wave lah tu. So you tak you tak perlu pening kepala nak kira ABCDE tu. Sebab sebenarnya macam saya eh, saya saya belajar dulu Eliwif, ingatkan ada 1 2 3 4 5 ABC. Itu aje. Kan? Tapi bila dah belajar in detail dengan si Jody Samuel tu, ha, Eliwif Ultimate tu, rupanya bukan setakat 1 2 3 4 5 ABC saja. Dia boleh jadi 1 2 3 4 5 ABCX, ABCY, ABCZ. Ah, ha, dia lagi pening kat situ. Ah, ha, part-part tu lah kita dah start menyumpah dah dekat depan video dia tu. Ha so dia ya, tengok je buka dia kita dah start menyumpah ni. Ha ada apa benda pula X Y Z ni eh, datang apa dia pula ni kan. So ah ha, tak perlu tak perlu bagi saya lah tak perlu pun nak kira wave tu semua. As long as kita tahu dia punya ciri-ciri apa semua kan. So JJ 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 Okay kejap eh. Ah ha, JJ simple saja JJ H4 still kita nak buat movement up. Macam saya cakap tadi dalam group saya rasa saya ada update tadi. Saya cakap JJ still fokus untuk buy. Ha, uh, fokus untuk buy selagi dia tak break dekat key level. Key levelnya dekat mana? Dekat sini. Uh, saya dah marking siap-siap tadi dalam grup. Uh, tapi grup yang mana pun saya tak ingat lah. Sebab kita ada banyak grup kan? So esok lepas je habis je webinar, kita akan sekalikanlah semua satu grup senang. Ha, uh, sebab ikutkan bukan kita ada 50 orang je. Saya rasa ada lebih Uh, 100 kot, 100 orang kot semua total So better kita buat satu grup je senang Saya uh, pun kadang-kadang post kat grup satu lagi, grup satu lagi ha, Lupa nak post, ha, uh, macam itulah. So basically GJ ni kalau macam saya kalau trade in 15 tadi uh, simple je saya tengok trend trend apa sekarang trend uptrend macam petang tadi trend adalah uptrend so GJ ni kalau pay GJ saya selalunya buat analisis dalam tengah hari macam tu dalam 12 01 macam tu saya nak buat analisis So apa yang saya uh, dapat nampak tadi dia punya Key level dia dekat sini So masa tengah hari tadi dia still dekat atas ni So apa yang saya nak buat is saya nak tunggu dia sampai Key level ni Which is dekat sini trend, trend line dia dah break Okay dekat sini trend line dia dah break Okay dia akan trap dulu uh, Dia akan trap seller dulu dekat sini selalunya JJ selalu jadi macam ni lah Dia akan trap seller Lepas tu once dia sampai dekat key level apa yang terjadi Kita ada rejection di kawasan key level ni akan ada banyak juga rejection. So, apa yang terjadi dekat sini? So saya tengok dia punya high ni. Okay. High ni dia buat macam mana? Lepas dia breakout previous high ni, apa yang dia buat? Dia buat weak trending market. So, apa yang terjadi kalau weak trending market? Dia akan pergi lebih daripada 50% Fibonacci which is Nampak? dia pergi dekat 61.8 which is satu lagi kita boleh tambah dekat ni 75.0 okay deep pullback so kita tahulah dia, dia, dia punya pullback itu akan jadi deep so kita tak akan masuk dekat atas ni so kita tak akan buy dekat atas ni ha. so at least kita dah tahulah kita memang tak akan buy dekat atas kita akan fokus buy dekat bawah which is dekat 75.0 ataupun dekat 61.8 itu kawasan yang selamat untuk kita buy. Uh, so still dia lepas dia pergi dekat kawasan uh, key level tersebut Dia terus pergi ke atas Naik-naik lagi meneruskan trend dia And apa yang jadi dekat sini Yang terbaru ni kita tengok Memandangkan sekarang pun dah pukul 11 Dekat aku 11 And saya rasa GJ ni uh, mungkin akan Buat retracement And kita tengok lagi retracement terbaru dia kita tengok high terbaru dia. Ini high yang pertama. Ini high yang kedua. So apa yang terjadi? Dia punya jarak antara high tu agak dekat. So apa yang kita boleh expect? Kita boleh expect deep pullback yang terjadi dekat sini. Okay. Macam saya cakap selalunya weak trending market ni berada di pengawal trend ataupun di penghujung trend. So kalau ada deep pullback kat sini mungkin kita boleh last kita punya position untuk buy. Lepas tu kita dah fokus untuk Uh, kita tengok lah market condition macam mana uh, Kalau dia Bertukar condition daripada week ni Menjadi strong naik ke atas Kita boleh fokus untuk naik lagi lah uh, Tapi for now dekat M15 Apa yang saya boleh nampak dia dah start week Dia buat strong dulu Lepas tu dia dah buat week Week ni saya ulang balik Kadang-kadang dia boleh jadi dekat Pengawal trend which is leading diagonal Dia boleh jadi ending diagonal uh, So benda tu Kita kena hati-hati di penghujung ni boleh jadi. Sebab apa dia buat week uh, trending market ni? Mungkin sebab dekat M50 ni dia nak tukar trend. Okay? Uh, so kita kena berhati-hati benda tu. Tapi as long as kita punya key level belum breakout lagi okay? Selagi itulah kita still focus untuk buy. So kalau esok dia turun and then ada lagi rejection yang berlaku di kawasan ini kita boleh focus untuk buy hadi disebabkan dia punya high tu uh, agak jauh so kita boleh expect deep retracement so kita akan uh, monitor dia punya rejection di kawasan previous low dekat sini dekat key level tu lah uh, tapi lainlah kalau dia breakout ke atas ni dengan movement yang strong uh, lepas tu kita boleh uh, kita bolehlah expect dia punya short retracement dekat SBR ni dekat uh, sini so memandangkan dia buat weak dekat sini kita boleh expect ada deep retracement sampai kat sini kita tengok ada tak berlakunya rejection kalau tak ada boleh jadi dia break di bawah ni dia break key level bawah ni and then dia tukar dia tukar trend dekat M15 kita boleh fokus untuk sell pula di time frame M15 ok ha, itu cara saya apa yang saya nampak dekat GJ sekarang lah Okay Irfan nak tahu dia nak buat deep pullback tu tengok jarak previous high and latest high lah yes betul Ha, yang the latest kita nak tengok the latest one and the previous high. Kita tengok jarak dia macam mana. So ini boleh dikatakan dekat sebab apa? Sebab lepas je dia breakout dekat previous high tu, dia tak buat movement yang strong. Okay. Dia breakout, dia turun bawah balik. So untuk case yang macam ni, kita boleh classify dia as a weak trending market. Okay. So apa yang kita boleh buat, kita boleh execute position kita Based on week trending market punya strategi, so ada banyak kita boleh gunakan Bollinger bands, kita boleh gunakan uh, untuk week trending market kita boleh gunakan supply and demand, kita boleh gunakan key level punya uh, apa nama entry, kita boleh gunakan uh, apa nama lagi stop hand punya entry, kita boleh gunakan trend line punya entry, so ada banyak lagi. Alright, so Uh, sofa ada soalan tak uh. so malam ni santai-santai je sebenarnya kita tak apa tak ada benda yang uh, apa me, mengusutkan kepala otak sangat uh. nak tahu beza antara leading and ending diagonal tengok kat mana dia breakout je yeah. leading breakout ikut trend ending breakout reversal trend yes betul tepat sekali wazir and then sebenarnya kalau you all nak detail Okay, leading dia ada corak dia tersendiri, ending pun ada corak dia tersendiri. Dia punya ni corak sama, cuma dia ada kiraan dia. Untuk ending, dia selalunya uh, dia akan buat ini saya tak silap, saya, saya pun tak berapa yang ingat tapi dia ada corak dia tersendiri lah. 3, 5, 3, 5, 3 3, 5, 3, 5, 3 betul. Lepas tu uh, untuk ini untuk uh, leading so untuk ending sama juga tapi dia punya ni 3-3-3-3-3 tiga, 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 tiga. Huh. so apa yang 3-3-3 tiga, tiga, tiga tu macam ni lah okay. macam tadi 3-3-3-3 tiga, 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 itu adalah untuk uh, ending 1, 2, 3, 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 and then terus itu adalah ending diagonal. Okey tapi kalau dia buat tiga lima tiga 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 lima tiga lima tiga dan satu dua tiga satu dua tiga empat lima satu dua tiga satu dua tiga empat lima satu dua tiga dan ini adalah leading. Ha, so benda ni macam saya cakap ini baru boleh dikatakan sikit saja, secebis saja daripada elite wave punya kiraan. Ha, so Maybe benda ni akan jadi pening kepala kalau kita nak belajar in detail tapi kalau as untuk tambah knowledge tak ada masalah pun. So maybe in future nanti uh, tak apa kita ada banyak masa lagi. Saya pun buat webinar tiap-tiap bulan saya akan buat jangan risau. Sebab apa? Sebab saya pun bila saya buat webinar saya akan sentiasa refresh benda tu. Saya pun still nak refresh juga. Uh, kita sama-sama refresh. So kalau saya tak mengajar, benda tu akan jadi tepu dalam kepala otak saya. So better saya uh, apa? keep on bagi education and saya pun sebenarnya keep on refreshing untuk remindkan diri sendiri. Alright. So that saya punya apa ilmu dalam kepala otak tak adalah tepu kan. Okay. So, uh, nak tanyalah Tuan BZ video Stop Han BZ akan share lepas habis semua sesi webinar ke? Yes, nanti saya akan share video Stop Han tu selepas habis webinar. Sebab itu dah dikira strategi. Okay, ataupun teknik lah. Stop Han kita selalu gunakan untuk week trending market. Alright. Esok belajar strategi dengan entry sekali ke? Yes, of course. Untuk uh, strategi mesti ada belajar macam mana nak entry sebab different type of strategy, different type of entry. Alright. So tak perlu nak ingat pun banyak-banyak strategi as long as you just pilih saja strategi mana yang sesuai untuk you then uh, apa nama you boleh stick lah as long as you tahu market condition apa then you ada strategi untuk setiap market condition tu then it's okay dah. Okay macam saya Uh, untuk week trending market saya selalu guna stop hand. Okay. Saya selalu gunakan stop hand. Kadang-kadang saya gunakan harmonic patterns. And then untuk strong trending market selalunya saya gunakan impulsive corrective. Uh, and RBS, SBR. So, uh, ada banyak je strategi sebenarnya. Kadang-kadang saya gunakan, saya uh, pelbagaikan saya punya strategi. Uh. Kadang-kadang guna ni. Kalau bosan ni saya guna ni. Tapi as long as saya tahu setiap strategi tu kita boleh apply dekat condition yang macam mana. Hari tu account grow 400k tu daripada berapa? Hari tu daripada 10,000 dolar. Itu pun seram juga tu sebab masa uh, account dah hit 200,000 hari tu ada floating sampai 80,000 dolar. Oh seram juga tu. Oh. Goal sampai resistance 1950 tak malam ni. 1950 eh. Saya pun tak berapa nak sure dia sampai mana sebab saya pun bukan dukun. Tapi based on apa yang saya boleh expect sebabkan kita dah pukul 11 sekarang. Uh, and then market kalau you nampak dekat time frame uh, M30 ataupun H1. Okay kita tengok M30 lah kan. Okay apa yang saya nampak dekat goal ni. Kalau you tengok candle dia kecik besar sa okey lepas tu lepas besar dia start mengecil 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 mungkin dia akan start weak kat sini and then dia akan start buat retracement balik so mungkin dia akan naik sikit lagi and then dia akan start buat retracement baliklah okey Uh, apa lagi eh Soalannya Saya ada hal Saya terpaksa keluar Terima kasih tuan Ilmu hari ni sama-sama Boleh nanti kita Boleh tengok recording Alright So uh, Any other question Ada soalan lain tak Tentang weak and strong Trending market Okay boleh tanya eh Untuk sum up Trendline strong Weak structure Leading ending Yang penting direction Which is trendline and Uh, apa lah KL untuk confirmkan yes key level betul strong weak structure leading ending so ending leading tu tak perlu nak ingat pun sebenarnya so basically kalau you nak uh, nak uh, nak tahu lagi detail nak belajar lagi detail tu yes you boleh lah kan leading tu kiraan dia macam mana ending tu kiraan dia macam mana uh, so that you tahulah kan yang ni adalah ending ke yang ni adalah leading uh, so untuk tambahkan you punya knowledge lagi sebab kita uh, apa nama dalam forex ni kita tak boleh limitkan kita kepada satu benda sahaja uh, so setiap market ni dia berubah-ubah dia punya structure uh, so kita kena sentiasa follow the flow Tuan, kalau macam bingung-bingung ni apa tips tuan? Nak study apa ya? Trendline key level. Yes, yang penting trendline key level. Buta-buta trendline key level tu boleh dah boleh make money dah. As long as you tahu direction apa, bila you dah tahu direction, you tahu decision apa yang you patut buat. So kalau decision, kalau direction you betul, decision you pun akan jadi betul. Cuma bila you nak make decision untuk masuk execution tu, itu perlukan beberapa strategi. Tuan kalau nak set trend line, key level pakai time frame lebih besar. Boleh je kalau you nak trade di time frame yang lebih besar then you kena set dekat time frame yang lebih besar lah. Tapi kalau you nak uh, trade di time frame M15 sahaja, then uh, fokus dekat time frame yang you nak trade. So that is much better. Okay. So make sure you you punya plan, apa? Uh, make sure you you punya trade tu pun follow you punya plan. You trade dekat M15, itu adalah short term. So you punya trade pun akan jadi short term. Janganlah bila dah profit nanti, okay. Eh ni boleh pergi jauh lagi ni. Ah uh, ni boleh pergi jauh lagi ni. So you ikut daily punya uh, mapping. Ha. Ah. So last last dia bila dia reverse you akan menyumpah. Hoi, kenapa lah aku ikut daily punya movement tadi? Padahal M15 dah memang betul, betul betul dia dah naik lepas tu dia turun balik. Okay. Ah uh, jadi nak simple nak tahu weak or strong market just tengok previous high and latest high-high bagi uptrend kan. Yes betul Nazmi. Kita tengok dia punya higher high end ataupun kalau ada downtrend kita tengok dia lower high uh, sorry lower low uh, previous saya atau previous low lah the latest one kita tengok perbezaan jarak dia dia breakout tu dia pergi jauh ataupun dia breakout dia uh, apa dia terus reverse Okay, selalu ada masalah nak letak TP kat mana boleh rujuk, boleh tunjuk tak? So, okay, untuk TP, selalunya saya ambil dekat previous high and previous low itu saja. Okay, previous high and previous low itu sahaja TP saya. Okay, so uh, macam contoh GBPJPY. Okay, saya ambil mana JJ saya ni? Hilang pula. Okay. Eh, ha. So, let's say saya entry dekat sini, selalunya TP saya akan ambil dekat atas ni, previous high, take profit, macam tu. Sebab apa-apa boleh jadi dekat previous high ni Dia boleh jadi Kalau weak training market Dia boleh jadi retracement balik So Kalau saya hold saya rugi Kalau Let's say Dia naik Dia breakout terus Lepas tu dia buat strong trading market Dan saya untung So Daripada saya tak tahu apa yang nak terjadi Once saya sampai kat previous high tu Saya terus close So itulah TP saya Macam tu juga Masa dia turun ni Kemudian atas ni TP saya kat mana dekat previous high ni Okay Uh, apa lagi eh? Ya? So, marking dekat time frame kecil ambil dalam 20 ke 30 pip lah kan? Uh, marking dekat time frame kecil ambil dalam 20 ke 30 pip. Uh, depends jugalah sebab kadang-kadang kalau -kadang gold tak adanya lah 20 ke 30 pip kan? Uh, depends dengan uh, apa nama? Uh, pair yang you trade juga. Alright. Weak dan strong tu kalau TP guna fibo Expansion ke? Boleh juga. Tak ada masalah. You nak guna fibo Expansion pun boleh. Kalau macam yang ini, sini, sini, sini. So kita boleh tarik Fibonacci Expansion Daripada sini Sini ke bawah ini Kita akan dapat FE100 Nampak? Dia hit FE100 ni Terus dia turun ke bawah So boleh juga Kita gunakan FE100 punya uh, Fibonacci Expansion punya TP Ni pula Fe 100 juga Pada sini Sini ke sini So naik Fe 100 So dia turun balik Okay Bisa tunjuk sikit Macam mana dia nak entry Contoh PEU ke Saya nak tahu cara dari awal Bisa masuk entry Okay kejap eh Kadang tamak tu kan Kalau dah tipi Kena tipi Hold lagi sampai terciduk Yes Benda tu lah yang buatkan Kita punya trade actually tak menjadi Sebab kan kita follow Entry dah betul lah Entry dia dah cantik market pun dah pergi kita entry pun based on 15 minute charts tapi kita nak follow dia punya target tu kita buka daily chart pula ha, itu dah dah berlainan dah bercanggah dah sebab itulah kita punya uh, trade kadang-kadang terciduk bukan Fibonacci expansion pakai untuk impulsif dan kolektif saja tuan macam-macam uh, boleh gunakan Fibonacci expansion macam saya cakap Fibonacci expansion itu adalah dalam harmonic patterns punya kiraan so you kena faham di setiap trend tu you boleh apply fibonacci expansion sebenarnya. Ha cuma dalam konsep impulsive corrective itu uh, apa lebih mudahlah you nak apply fibonacci expansion kan. Ha so let's say saya nak buat dalam satu sini eh. Okay, let's say kita ada trending upwards punya market. So setiap trending market tu let's say kita masuk position kita dekat bawah ni. So kita nak tahu target TP kita kat mana? Okay, TP kita kat mana? So kita boleh tarik Fibonacci expansion daripada point ini ke point ini and point yang ketiga tarik sampai sini. So kita akan dapat FE100 kita lebih kurang dekat atas ni. Ha, so itulah kita punya TP. So sama juga dengan next movement. Alright. So ini kita dah TP tadi kan. So next movement dia buat retracement kita masuk lagi buy Masuk lagi buy dekat sini let's say. So kita tarik Fibonacci expansion daripada sini ke sini ke sini. So FE 100 kita akan dapat dekat atas ni. Lebih kurang lah. So itulah kita punya TP untuk kita punya next entry buy kita dekat sini tadi. Right. Abizet ah, boleh buat group analisis sekali tak? Ah, group analisis tu yang apa? eh uh, masalahnya sekarang sebab uh, analisis tu dulu saya ada uh, apa ambil orang untuk bagi analisis apa semua kan saya dah ajar apa semua kita ajar free je ha uh, last dia tak bagi dia tak buat kerja uh, gaji dah bayar so ah uh, nantilah in future saya sebab grup analisis ni kadang-kadang bila tak ada analisis uh, orang tanya mana analisis semua kan ha uh, so sebab itulah Benda tu nak kena ada komitmen lah Tengoklah macam mana Alright uh, Macam tadi ada yang minta tolong Tengokkan dekat EU Euro USD Okay macam mana entry Dari awal saya masuk entry eh Okay simple sahaja Macam saya let's say saya nak trade dekat time frame H1 Okay saya nak trade dekat time frame H1 sekarang saya tengok Euro USD tengah buat trend apa? Okey, sekarang trend H1 ni adalah downtrend. Okey, downtrend. Sebab apa saya cakap H1 ni adalah downtrend? Sebab kita tengok dia punya trend dekat sini and key level kita still hold. As long as key level kita belum break, H1 ni adalah downtrend. Okey. So, Uh, untuk sell Okay saya kena tengok dia punya Structure market macam mana Alright So saya clearkan benda ni Saya zoom in lagi Okay yang terbaru Apa yang terjadi Dekat EURUSD Sini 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 dan sini Kita tengok dia punya low dia macam mana Weak ataupun strong So sekarang kita dah nampak low dia adalah Weak ni adalah week trending market. So, kalau week trending market, apa yang saya boleh buat adalah yang paling simple, saya boleh gunakan trend line. So, dekat kawasan trend line tu, saya nak tengok rejection. Jika ada rejection di kawasan trend line tu, bermaksudnya, let's say ini adalah time frame H1. Okay, time frame H1 ni dia buat rejection, dia ada shadow yang panjang ataupun dia ada movement yang strong turun ke bawah And apa yang saya buat, saya akan filter di time frame yang lebih kecil which is kalau H1 saya akan filter di time frame M5. Apa yang saya nak tengok di time frame M5 di kawasan trend line tu adalah pertukaran trend daripada uptrend sekarang menjadi downtrend. So dekat point itulah saya akan set dan dekat mana saya nak ambil take profit saya depends dengan H1 punya structure tadi disebabkan H1 punya structure tu adalah weak punya structure Okay Jadi saya punya take profit saya akan ambil dekat previous low sahaja So dekat sini saya akan cari peluang untuk sell Tetapi kalau dia break up dekat atas ni Apa yang saya boleh buat saya boleh consider position buy semasa dia buat retracement So itu sahaja cara saya trade Alright so yang penting kita tengok market condition sekarang Insyaallah kalau dah pandai nanti nak jadi analisis untuk TVZ, boleh-boleh boleh. Ha dipersilakan. Ah ha, siapa yang boleh buat analisis tu, saya sediakan gaji lagi tu. Ha. At least kalau you bagi analisis sebab kita pun perlukan juga sebenarnya sebab buat masa sekarang kita ada team juga tersendiri. Ha, sebab kita ada buat fund minute fund management. So saya kadang-kadang tak ada masa nak buat analisis, tak ada masa nak cari setup kan. Uh, tak ada masa pun. Bukan sebab ada kerja pun. Kadang-kadang pergi main golf lah. Apa semua. Pergi jumpa orang lah. Uh, so, benda-benda macam tu uh, saya hire beberapa orang team. Uh, so, at least at least hari-hari saya dapat lah uh, report. Okay. Pay ni ada set up. Pay ni ada set up. So, at least adalah position dekat dalam fund management punya apa account tu. Alright. So, Uh, bukan fibo expansion pakai untuk okey ni dah jawab tadi. Okey, uh, ada lagi any question? Okey, untuk step by step tadi saya dah bagi tahu euro usd ni macam mana saya nak trade. Ah, uh, Tomiz ada office tak atau work from home je? Saya ada office. Office tu untuk kira macam trader punya house lah, trading house lah dekat Empire Subang. Ah, uh. So boleh lah student-student saya pun a uh, apa ada juga kadang-kadang datang lepak kan nak, apa nak belajar apa semua boleh buat dekat situ. Alright, ada uh, soalan lain tak? Ha, saya rasa saya dah boleh start isap vape pada ni. Okay, satu lagi example step by step GBP USD, no problem. Okay, so GBP USD. Okay, saya macam saya faham semua ramai yang dekat dalam ni adalah intraday trader. Okay. Okay, intraday trader saya selalu gunakan M15 punya chart. So, apa yang saya boleh nampak? Di time frame M15, the first thing is macam saya cakap the first apa direction. Okay, direction. Okay, so untuk direction, okay, apa direction uh, GBPUSD sekarang adalah uptrend, simple uptrend, okay, simple uptrend. Jadi, kalau kita dah tahu uptrend, apa kita nak buat adalah buy. So kita nak fokus kepada buy, okay? So sekarang kita dah tahu dah, kita nak fokus kepada buy. Alright. So, selepas kita tengok trend, kita nak tengok market condition. Alright. So, apa yang terjadi? Okay, saya buka. Alamak, tak nampak. Okay, saya buka. Okay, baru nampak. Okay, saya zoom in sikit. Okay, apa yang terjadi di kawasan ini? Kita tengok high dia macam mana? High ni agak jauh. Then apa yang terjadi selepas breakout previous high? Dia punya retracement agak besar Okay Dia punya retracement agak Eh sorry agak besar pula uh, Dia punya apa Jarak agak Jauh uh, selepas dia breakout ni Dia punya jarak uh, dia punya pergerakan agak Jauh okay. So saya boleh expect the next movement Yang ini adalah Weak retracement which is Dia akan main dekat 23.6 Ataupun 38.2 ataupun dekat SBR RBS. Okay. So sekarang dia main dekat resistance becomes support. Okay. So kita dah tahu dekat situ. So kita boleh makan dekat SBR RBS. Jadi apa yang lagi terjadi dekat kawasan ini? kita dah tahu dah dia punya ni adalah strong trending market. So kita punya zone buy kita adalah di kawasan ini kita ada key level. Okay, apa yang terjadi pada hari ini, pada petang ini, dia dia naik. Okay, dia naik di key level ke atas ni, dia turun lagi. Dia turun lagi di kawasan key level tu and macam yang saya cakap dalam group tadi, Trend kita still follow by selagi dia tak break dekat key level ni. Okay so apa yang terjadi dekat key level ni saya filter di time frame yang lebih kecil. So let's say saya buka di time frame M5. Okay, M5 tak nampak saya buka di time frame M1. Okay cantik. Okay kalau kita tengok di time frame M1. Okey. Okey, kita tengok di time frame M1, apa yang terjadi adalah kita ada key level dekat atas ni. And kita ada trend line. Saya buat proper sikit lah eh. Kita ada trend line and kita ada key level. So apa yang terjadi? Dia masuk di kawasan. Okay key level and they break trend line, they break dekat key level tersebut. So, bermaksudnya apa? Bermaksud dekat situ kita ada perubahan trend. Okay, kita ada perubahan trend dekat mana? Dekat point mana kita ada perubahan trend tu? Dekat point yang ini. Which is saya akan marking, eh sorry, sorry, dekat point ini. Ha, sebab apa? Sebab dia ada breakout dekat key level. Alright. So saya dah tahu dah ada perubahan trend dekat situ. Kita tengok balik di time frame yang lebih besar which is M15. Still uptrend and apa yang terjadi sebenarnya perubahan trend tu adalah Uh, permulaan awal untuk dia naik lagi ke atas. So kita boleh execute position by menggunakan time frame M1 tadi. Kalau macam sayalah uh, saya akan execute sebab M5 tak nampak sangat. Uh, so kalau M5 tak apa-apa nampak sangat saya buka M1. Uh, saya tengoklah dekat mana point dia bertukar trend tadi. So dekat point ni dekat point ni saya tengok dia breakout tu macam mana. Dia buat strong ataupun weak. So kalau strong apa yang saya buat kita marking Fibonacci ataupun SBR RBS kita ambil dekat 38 ataupun 23.6 Fibonacci untuk kita masuk entry. Okey. Lepas tu apa yang terjadi? Dia buat lagi new high and kita masuk lagi dekat 38 and 23.6 punya Fibonacci. Okey. So, still sekarang GBPUSD masih dalam keadaan uptrend. So, saya boleh expect esok uh, disebabkan kita punya apa nama breakout tu agak strong. Nampak? Lepas breakout previous high tu, breakout tu agak strong. So, apa yang kita boleh expect? Kita boleh expect dia akan retrace di kawasan SBR ataupun RBS. Ini kalau dalam kes ni resistance become support ataupun kita boleh gunakan Fibonacci retracement. Okey. Ha, untuk kita punya monitor dia punya retracement. So dalam kawasan 38.2, 23.6, 50.0 ni. Dekat situlah kawasan kita nak fokus untuk re-entry buy. Alright. So basically the trend is still a downtrend. Eh, sorry, is still an uptrend. As long as selagi dia tak break di kawasan ini, kita akan fokus untuk buy sahaja. Okay. So, cantik tak cantik? Nanti saya datang KL roja-roja serbu office Boleh-boleh bawa KFC. Boleh. Tak ada masalahnya. Ada tips tak untuk FTT saving kena ada berapa dan account trading kena ada berapa? Saya start FTT masa account ada dalam $10,000. Masa tu $2,000... Uh, 14 tak silap saya 2014 hmm. Tapi still Bagi saya lah Saya sekarang bukan FTT pun sebab saya pun ada uh, bisnes-bisnes lain juga saya running so far kalau based on uh, apa part, dari pandangan saya lah dari pandangan saya ni better forex ni you buat kira sampingan lah uh, macam saya, saya boleh katakan forex ni adalah sampingan uh, sampingan maksud dia tak adalah kita 24 jam kita dengan cat uh, maksud saya sampingan tu uh, apa nama kita tak luangkan masa sangat dengan forex ni uh. So, kadang-kadang kita punya setup buka, hari ni ada setup dah, kita masuk, dah settle. So, timing-timing uh, lain yang masa kita tak ada kerja tu, macam saya, saya ada running business juga. Uh, saya ada buat, uh, saya macam saya, saya still uh, aktif lagi sports. Uh, saya pergi main golf, jumpa kawan apa semua. Uh, so, benda tu ada uh, apa, jadi lagi fun lah. Yes, kita tak trade selalu, kita tengok opportunity betul tu. Sebab tu macam saya, kalau ada orang tanya saya FTT ke? Saya bukan FTT. Saya trade ni adalah sampingan sebab saya tak gunakan, sebab saya trade bukannya daripada pukul 8 pagi sampai pukul 5 petang. Ha, itu boleh saya cakap saya FTT. Saya trade, bila saya nak trade, saya trade. Ha, so, benda tu saya jadikan trading ni as a, a side je lah. Ha, saya buat bisnes apa? Uh, banyak lah bisnes yang saya buat. Saya buat apa uh, Ada fitness punya bisnes. Uh, macam saya selalu post uh, Apa uh, saya Sebelum ni saya dekat instagram saya belum post lagi saya rasa uh, Ada juga saya punya bisnes uh, in fitness punya industri Lepas tu uh, swimming punya industri Lepas tu uh, ada sikit-sikit produk juga Uh, lepas tu saya ada apa share share dengan apa construction punya apa construction construction punya industri uh, so itu kawan-kawan punya nilah so ada banyak benda tu so at least kita ada ah uh, banyaklah side of apa side income kan so tak adalah satu satu jam uh, sudah pening kepala dah at least ada benda yang lain uh, untuk backup kan uh, so tak adalah kita stick kepada satu benda je. Ha, benda tu akan jadi lepuh lah kepala otak kan. Kita nak buat benda yang kita suka. Ya, kita nak buat benda yang kita fun. So kalau you rasa fun dengan kerja you, janganlah berhenti kerja. You still buat benda kerja you. Tapi as long as you punya cash flow cantik, you punya trading pun cantik. So okay je benda tu. Hmm, jangan nak fokus nak jadi FTT sebab nak banyak masa je. Ha, nanti you all bosan. Confirm punya. Ha, so better you isi masa you dengan benda yang you suka. Boleh share sikit tak pasal fund manage tu? Ah ha, pasal untuk fund manage, Sebab sekarang untuk fund management saya memang uh, apa just maintain client lama je sebenarnya. Ha. sebabkan uh, ada seorang apa uh, kakak ni ha. Katakan Chun memang Chun jugalah Ha dia dah dia dah invest dengan saya daripada 2014 lagi sampai sekarang. So memang nak kena melayan dia lah. So macam dia still bagi fund lagi. Fund dia pun still ada dengan kita lagi So, setengah maintain fund dia sahaja So, kita tak ada ambil yang fund-fund daripada luar Ada ramai juga yang offer ha. Kita belum ambil lagi, nantilah kot Sebab team pun tak berapa nak ramai sekarang ha. So, kalau team tu ramai Boleh lah nak buat kan Okay Apa lagi eh Tuan berguru dengan siapa dulu atau belajar sendiri. Saya banyak uh, belajar online course. Macam uh, saya cakap kalau Elite Wave tu saya belajar daripada Elite Wave Ultimate, daripada Jody Samuel, uh, macam uh, price action saya pernah ambil course daripada Neil Fuller, saya pernah ambil course dekat uh, Second Sky Trading, a uh, apa eh, nama dia? Chris Capri. Uh, lepas tu fundamental part saya pernah ambil uh, course dekat jaradavis.com so Jared Davis tu dia uh, ajar more to fundamental lah. Uh, so Anton Krill, so ada banyak lagi lah. So bahasa saya banyak, saya jenis suka uh, ambil online punya course yang betul-betul yang betul-betul proper punya. MM lot size untuk 1000 USD berapa ya tuan? Uh, depends dengan you punya setup juga sebenarnya. Berapa persen you nak risikokan untuk setiap trade? Uh, so kalau let's say you nak risikokan 50 USD untuk setiap trade ha. Uh, so let's say untuk GBP USD ni GBP USD ni let's say you nak entry dekat sini buy so stop loss you dekat bawah ni so kira lah kira antara buy dengan stop loss tu dalam 300 point so 300 point you nak risikokan 50 USD so macam mana you nak tahu lot size 50 USD ni you bahagi dengan 300 so dapatlah lot size you so kalau 50 bahagi dengan 300, you akan dapat 0.16666. So, you bundarkan je lah 0.17, you punya lot size. So, kalau trade you kena stop loss, you akan loss 50 USD sahaja. Tapi kalau you ambil satu nisbah dua risk to reward ratio, which is you punya uh, TP itu adalah dua kali you punya buy, you akan dapat profit 100 USD. Lebih kurang macam itulah. Okay. Dah power nanti bolehlah join team analisis. Boleh, boleh, boleh. Ah ha, Memang sangat-sangat dipersilakan. Saya pun memang memerlukan. Anton Krill ajar price action juga ke? Ataupun banyak kepada fundamental. Ah ha, Fundamental ada, price action pun ada. Dia boleh katakan balance lah. Ha, sama je sebenarnya konsepnya. Cuma dia... Dia pergi tukar term saja. Oh, itu memang menyumpah. Oh. Beli beribu-ribu kos je. Oh. Sekali so, belajar dia pergi tukar term saja, Tapi tekniknya sama je ha, Itu keluarlah semua celaka apa semua kan Tapi tak takpelah kita ilmu kan Ada jugalah benda yang kita belajar daripada situ So kita tak boleh nak komplain lah As long as uh, kita spend tu untuk ilmu tak ada hal <coughs> Ada lagi soalan? Haa Okay, ha, macam tak ada, dah tak ada soalan je tu Macam dah ngantuk je eh, ramai kan Okay, so tak apa So kalau hari ni clear uh, Apa nama? Kita boleh sambung malam esok which, which is malam esok kita akan belajar di in detail Teknik apa yang kita nak apply bila market jadi macam ni lah uh, So kalau macam market strong trending Apa teknik yang kita boleh gunakan? So esok saya akan bagi uh, dua teknik untuk strong trending market And dua teknik untuk weak trending market Alright so simple untuk follow sebab uh, saya faham ada yang join ni pun ada yang baru dalam forex kan uh, Saya akan ajar yang simple lah jangan risau So every month uh, lepas je habis session esok saya akan buat satu saya akan masukkan uh, you all dekat dalam satu group lah Which is uh, permanent punya group which is yang group-group yang you masuk sekarang itu adalah untuk sementara sahaja uh, So nanti uh, saya akan masukkan dalam permanent punya group Uh, and then dalam permanent punya group saya akan update lah setiap bulan bila saya ada webinar uh, saya akan update semua link dalam tu. Okey esok pukul 9:30 juga uh, sama je pukul 9:30 malam uh, dalam pukul 9 suku macam tu dah saya dah get ready untuk uh, set up link lah. Alright. Ah macam mana nak kontrol emosi, jangan trade um, jangan riskokan terlalu besar. Itu saja. saya boleh jawab. Jangan risikokan terlalu besar Kalau you risikokan terlalu besar dan you akan kacau you punya emosi Bila emosi terkacau You punya technical pun akan jadi serabut Alright So Kalau tak ada apa-apa soalan lagi Kita akan jumpa pada malam esok Pukul 9.30 malam And Thank you juga for all Kepada yang join webinar malam ni Okay Apa-apa uh, <coughs> boleh tanya dekat dalam grup okay, kalau saya ada masa sebab sekarang buat masa ni group ada terlampau banyak kan uh, you all ni sebenarnya ada dalam empat group yang berbeza uh, so nanti saya akan sekalikan group so maybe benda tu akan jadi mudah lah kalau ada soalan nak tanya kan so saya boleh refer kat satu group je Okay, so apa-apa uh, pun kita jumpa malam esok pukul 9.30 malam Okay, thank you kepada yang attend webinar malam ni alright